Hai, Assalamualaikum semua. Semua ni harap hari ni semua sihat-sihat, okey? Minta kita dijauhkan daripada wabak-wabak yang berlaku sekarang ni. Semua ni harap semua keep healthy, okey? And keep hydrate always, okey? So, okey, hari ni Wani nak share pasal Wani punya journey ataupun testimoni Wani dalam Wani nak tukar gaya hidup sihat ni. Okey, sebenarnya Wani ni tak pernah gemuk pun. Dari zaman sekolah memang kurus. Tapi bila Wani naik college, naik belajar, bila naik belajar ni masa tu Wani duduk asrama. Masa tu dah nak last sem. Lepas tu kita dah banyak assignment kan. Okay, so tiap malam tu bila dah banyak assignment tu kita stres. Bila stres nak buat apa lagi kan selain makan? Jadi makan. Makan tu makan ni tiap-tiap malam tau. So lama-lama perasaan diri sendiri ni dah gemuk. Tuan ni tak adalah gemuk sangat. Masa tu 48 kilo macam tu. Nak cecah 49. Tapi tak cecah 50 lagi pun. Tapi Wani rasa Wani gemuk. Sebab Wani pendek eh. Wani rendah. Wani rendah. Bila Wani naik berat badan sikit. Nampak macam berisik tak cantik. Nampak macam tak sukanya. So confident. Hilang confident. Tak ada apa semua. Lepas tu kawan-kawan dah tegur. Gemuk. Dah gemuk lah. Jadi kita ni pun macam ya Allah. Wani ni orang tegur sikit dah gemuk pun. Wani rasa macam dah gemuk gila. So Wani tak boleh. Wani macam kena buat sesuatu ni apa semua. And lepas dia habis belajar, start tu lah Wani decide untuk tukar lifestyle Wani kepada yang lebih sihat. So masa tu Wani start, Wani pergi Bukit Serindik, Bukit Serindik Melaka lah. Start masa tu mindset Wani, Wani nak senam, nak kurus. So bila senam boleh kurus lah. So Wani fikir macam tu lah masa tu. And masa tu Wani jumpa lah satu komuniti sihat ni. Dia tengah buat exercise lah dekat belah depan tu. And Wani suka dance. So Wani ikut dia follow diorang. Masa tu Wani memang mindset tak nak buat apa pun. Masa tu datang situ untuk exercise je. So bila dah lama kenal dengan diorang kat situ, kenal dengan komuniti sihat, baru Wani faham tentang konsep 80-20 ni. Yang mana 80% tu makanan dan 20% sahaja untuk senaman. So sejak dah tahu konsep 80-20 dah belajar kan, coach dah ajar dekat Fit Club, kita pun dah bercampur dengan komuniti yang sihat. Jadi lepas tu baru Wani faham yang sebenarnya senaman ni bukan senaman je yang boleh buat kita kurus. Kalau nak kurus bukan senaman sahaja. Okay, senaman tu hanya 20% je. Selebihnya adalah makanan. So kita kena tukar gaya pemakanan. Sejak tu lah Wani cuba ubah gaya pemakanan Wani. Okay, Wani dah tahu dah saat tu. Wani dah tahu tentang ilmu kesihatan sikit-sikit. Macam mana nak makan sihat. Time bila nak kena makan. Time bila tak boleh makan. Time bila kena ni berapa hari sekali kena makan. Macam-macam ilmu lah yang diajar dekat Fit Club. Alhamdulillah lah. So setelah beberapa bulan Wani join Fit Club, alhamdulillah Wani turun 5 kilo. Okay, 5 kilo ideal weight Wani lah. Wani daripada 48, Wani turun 43 kilo. Okay, setelah beberapa bulan Wani tukar gaya hidup Wani, Wani turun berat. Tapi turun berat secara sihat, itu yang kita nak. Okay, tapi selain masalah nak turunkan berat badan, okay, berat badan Wani tak banyak pun kan, nak turun 5 kilo je. Tapi sebenarnya Wani ada masalah lain, masalah kesihatan yang lain before Wani join Fit Club. Okay, Wani ada masalah kesihatan iaitu sembelit. Okay, Wani kurus tapi I cannot pupuk. Wani tak boleh pupuk. Kadang-kadang 3 hari macam tu baru boleh rasa macam. Bila dah tak boleh tu, kita akan rasa pening kepala, stres kan? Betul tak? So itulah masalah Wani. Selain turun berat, Wani juga tak boleh pupu. So masa tu Wani join program 10 hari tu. Masa join Fit Club, and Wani join dekat NC. So
Wani dapat turun berat badan. Selain tu, Wani juga dapat mengatasi masalah pupu Wani. Alhamdulillah, sekarang ni Wani tak ada masalah semua tu. Semua sekarang ni Wani nak kekalkan Wani punya istiqomah tu. Istiqomah tu penting, Wani nak teruskan Wani punya mission ni sekarang. Okay, untuk sekarang ni coach dah tolong Wani. And sekarang Wani pula nak teruskan untuk tolong pula orang. Sebab kita dah dapat apa kita nak. Jadi tugas kita nak tolong orang pula. Macam mana coach kita tolong kita, macam tu lah Wani nak tolong juga orang. Jadi kesihatan lebih baik lah. Macam yang kita orang dapat sekarang ni. Okay, alhamdulillah. Okay, disclaimer. Okay, produk Herbalife Nutrition tidak boleh mengubati, merawat atau mendiagnos. Ia hanyalah secara logiknya, kalau kita makan benda yang baik, kesihatan kita akan lebih baik. Okay? So, Wani rasa tu saja untuk hari ni. Itu saja Wani nak share hari ni. So, thank you so much semua. Okay, bye. Assalamualaikum.